Okey, hai semua. Jadi hari ni kita bertemu lagi lah pada waktu tengah hari ni. Jadi sebelum saya dan Ida bermula, kita tunggu dululah. Jadi bagi sesiapa yang belum belum join kita orang punya live untuk sembang sihat, marilah cepat-cepat join bersama kami. Sebabnya hari ni topiknya sangat-sangatlah menarik. Betul tak Ida? Ya, betul. Jadi cepat-cepat join. Bagi yang dah join tu, ajak sekali kawan-kawan untuk join. Invite friend lah. Invite friend, invite kita sama-sama dengar. Mana tahu bermanfaat kepada semua orang. Jadi topik hari ni memang sangat sangat istimewa. Bolehlah istimewa lah juga kan. Kena dengan yang situasi sekarang kan. Kena dengan situasi sekarang. Jadi cepat-cepatlah join kami. So, jadi sementara kita tunggu tu, kita sembang-sembang biasa dululah. Ada sesiapa yang tengah menonton ke? Kalau ada sesiapa yang menonton, bolehlah tinggalkan apa-apa persoalan yang telah kami buat live. Boleh tinggalkan di ruangan komen. Mana tahu korang tak tahu ke, apakah perlukan apa-apa sekalinya. Okey, jadi saya nak bermulalah. Assalamualaikum, nama saya Nadia. Saya Ilya, staf dari Klinik Kurnia Batu Pahat Johor. Okey, Klinik Kurnia beroperasi selama 24 jam. Kepakaran Klinik Kurnia adalah untuk membantu masyarakat yang tidak mengetahui status kesihatannya untuk berada dalam keadaan sihat, cergas, aktif serta dapat tidur dengan lena di malam hari. Okey, jadi hari ini bersama dengan kami berdua untuk sembang sihat yang bertajuk batuk dan juga punca batuk berpanjangan. So, apakah yang dimaksudkan dengan batuk? Batuk ini adalah satu tindak balas semula jadi oleh badan kita untuk menyingkirkan berdasing atau benda-benda yang tak sepatutnya daripada saluran pernafasan, daripada memasuki paru-paru kita yang mungkin boleh menyebabkan jangkitan paru-paru atau radang paru-paru seperti pneumonia. Jadi tindak balas ini akan menghasilkan lendir ataupun kahak lah. Jadi seterusnya adalah, okey Lia, apa sebab-sebab batuk ni? Okey, sebab-sebab ataupun punca batuk ni, satu adalah penyakit yang berkaitan dengan virus seperti selsema ataupun influenza. Kedua, jangkitan pada salur pernafasan ataupun paru-paru. Ketiga, boleh juga pada alahan, asma, kepada perokok pun yang merokok, penyakit paru-paru seperti Chronic Obstructive Pulmonary Disease ataupun COPD. Okey. Terdedah kepada habuk, asap dan bahan kimia di tempat kerja. Asid dari perut naik semula ke esofagus dan dipanggil Gastroesophageal Reflux Disease, GERD ataupun pedih hulu hati lah kita panggil. Seterusnya, okey, lepas tu tekanan, ubat yang dipanggil mana? Oh, ACE inhibitor. Susahlah nak sebut benda-benda medical ni, iaitu penghalang enzim penukar angiotensin yang digunakan untuk mengawal tekanan darah tinggi. Biasa untuk orang-orang yang ada hypertension lah, iaitu darah tinggi. Jadi, punca-punca batuk berpanjangan ni macam Ila cakap tadi adalah, yang pertama adalah penyakit TB. Penyakit TB ni selain daripada batuk yang lama, TB juga boleh mempunyai simptom yang lain lah, seperti berat badan yang turun secara mendadak. Dan lah korang dah batuk berbulan-bulan, lebih daripada sebulan, 2 bulan. Lepas tu berat badan pun daripada dulu dalam 60 kilo, tiba-tiba turun sampai 50 kilo, beza 10 kilo. Jadi itu antara tanda-tanda kita mungkinlah dijangkiti penyakit TB. Dan penyakit TB ni adalah disebabkan oleh jangkitan bakteria, iaitu bakteria Mycobacterium tuberculosis, dan selalunya akan menyerang mereka yang mempunyai sistem imun yang lemah lah. Sistem imun yang lemah macam orang yang ada HIV ke ataupun yang ada kencing manis. Seterusnya adalah asma. Apa tu asma? Asma adalah salah satu penyakit yang berkaitan dengan alahan. Alahan dengan bulu kucing ke, habuk ke, apa yang menyebabkan saluran pernafasannya menjadi sempit. Jadi selain daripada itu, pesakit juga akan mengeluarkan bunyi wheezing lah. Dia macam bunyi siulan ketika menghembuskan nafas jika asma tersebut jadi teruk lah. Macam untuk kanak-kanak ke, kalau dia tengah menghidap asma, dia tengah kena asma, memang kita akan dengar bunyi macam siulan lah daripada pernafasannya.
Jadi mereka ini tidak mempunyai kawalan asma yang bagus, boleh menyebabkan diri mereka mengalami batuk yang berpanjangan. Dan seterusnya adalah yang tadi saya sebut, iaitu GERD ataupun kita dalam Melayunya penyakit ni lah pedih hulu hati. GERD ni adalah berlaku apabila asid dalam perut tu dia naik semula disebabkan dia punya otot di bahagian perut tu menjadi longgar. Jadi asid reflux tu naik semula dekat bahagian situlah, jadi menyebabkan pedih hulu hati. Jadi keadaan GERD ni memang tidak dirawat, menyebabkan keradang, bagi GERD yang tidak dirawat akan menyebabkan keradangan dan berterusan yang menyebabkan tekak akan menjadi peradangan di tekak dan menyebabkan gatal tekak lah, dan akan menyebabkan batuk yang berterusan. Jadi seterusnya Ida. Okey, seterusnya adalah resdom. Resdom ni boleh menyebabkan penghasilan hingus yang berterusan dan mengalir ke belakang tekak. Itu boleh menyebabkan kerangsangan di bahagian tekak dan pesakit akan batuk disebabkan perkara tersebut. Okey, seterusnya adalah ubat tekanan darah tinggi. Terdapat ubat tekanan dan darah tinggi yang boleh menyebabkan penyakit batuk yang lama. Selalunya pesakit akan mengadu batuk yang tidak berkahak dan batuk tersebut bukan disebabkan jangkitan kuman. Jenis ubat darah tinggi yang selalunya menyebabkan batuk adalah jenis angiotensin converting enzyme inhibitor ataupun ACEI lah. Okey, seterusnya adalah kanser paru-paru. Penyakit yang mengalami kanser paru-paru selalunya akan mempunyai simptom yang lain seperti kurang makan, penurunan berat badan yang mendadak, batuk berdarah, asyik rasa lelah, sesak nafas dan pelbagai jenis. Okey, seterusnya jangkitan virus biasa. Terkadang ada juga terdapat jangkitan virus biasa yang menyebabkan batuk yang lama. Ada yang batuk sehingga 4 hingga 8 minggu disebabkan virus ini. Selalunya batuk tersebut akan baik dengan tersendiri. Okey, cara rawatannya adalah kebanyakan batuk tidak berbahaya. Rawatan di rumah membolehkan anda lebih selesa, minum lebih banyak air untuk mengelakkan kahak yang banyak. Madu yang dicampur dengan air panas, teh dan jus lemon sesuai untuk batuk yang kering dan terap. Okay, cuba kunyah gula-gula untuk ubat batuk untuk menyejukkan tekak. Kebanyakan gula-gula ubat batuk ini tidak memberi kesan untuk mengurangkan batuk. Berhenti daripada merokok. Elakkan terdedah kepada asap, habuk dan pencemaran. Dan pakai topeng muka sekiranya perlu. Okey, sebelum saya pergi ke poin yang seterusnya, ada siapa yang mempunyai soalan boleh tinggalkan di ruangan komen. Okey, seterusnya adalah apa yang akan doktor buatlah untuk membuat pemeriksaan yang dilakukan bagi mereka yang sentiasa batuk berpanjangan tak berhenti-berhenti ni. Jadi yang pertama adalah X-ray. X-ray di bahagian dada apabila seorang tu mengalami batuk yang berterusan lebih daripada 2 bulan, doktor akan request untuk buat X-ray di bahagian dada untuk kita tengoklah keadaan paru-paru pesakit tersebut. Adakah paru-paru dia tu mungkin kalau macam untuk TB pun kita akan buat X-ray. Untuk macam tadi yang Ida sebut pasal COPD tu pun kami akan buat X-ray untuk tengoklah keadaan paru-paru anda. Dan juga seterusnya adalah ujian kahak. Kita akan ambil sampel kahak dan kita akan hantar kepada lab untuk tengoklah apa yang ada dekat dalam kahak tu. Mungkin ada kuman TB ke ataupun disebabkan bakteria yang lain. Seterusnya adalah ujian darah. Kita akan ambil food blood count. Kita akan ambil darah, cucuk. Lepas tu kita akan ambil darah dan kita buat ujian darah untuk tengok sel darah putih kita. Kalau tinggi, dalam darah kita sel darah putih tu tinggi, mungkin ada berlakunya jangkitan bakteria lah. Sebabnya sel darah putih adalah berfungsi untuk melawan bakteria. Dan bilakah anda perlu berjumpa dengan doktor? Jadi bila anda perlu jumpa dengan doktor, apabila anda batuk yang mengeluarkan darah ataupun baru pulang daripada perjalanan ke luar negara lah, baru balik bercuti, ataupun batuk yang berterusan lebih daripada 2 minggu.
Seterusnya adalah demam yang berpanjangan, rasa sesak nafas, semput dan juga sakit dada. Dan juga mengandung bintik-bintik atau tumpuk-tumpuk darah di bahagian kulit, sakit atau bengkak pada sendi dan juga keluar lendir dan luka pada bahagian kemaluan. Untuk pencegahannya pula, Ilya? Okey, cara nak cegah batuk ni adalah amalkan tabiat kebersihan yang baik, jaga kebersihan diri. Lepas tu minum banyak air dengan sekurang-kurangnya 8 gelas satu hari. Okey, tangani tekanan dengan baik. Lepas tu elakkan berada berhampiran dengan orang yang terkena batuk dan selesema. Jangan merokok dan elakkan terdedah kepada asap rokok. Dan dapatkan suntikan influenza bila diperlukan. Okey. Lepas tu dapatkan rawatan yang sewajarnya lah sekira menghidap asma atau penyakit paru-paru. Okey, jadi kebiasaannya lah orang-orang masyarakat akan tanya, antara soalan-soalan lazim yang mereka akan tanya adalah, adakah benar ubat batuk berbentuk sirap yang mahal lebih baik daripada ubat yang jenis gula-gula yang jenis kunyah tu? Okey, sebenarnya tidak. Lepas tu sebenarnya adalah lebih baik untuk mengambil langkah berjaga-jaga untuk minum lebih banyak air. Itu adalah tindakan yang lebih baiklah sewajarnya. Oh, dan seterusnya adakah kombinasi pelbagai jenis ubat batuk dapat membantu mengurangkan tanda-tanda berlakunya sesama? Sebenarnya pun dia tidak, dia ada cara dia lah. Antaranya bahaya mengambil terlalu banyak ubat batuk kerana ia dapat menyebabkan anda mengantuk. Kan nanti aksiden pula. Lagi-lagi ketika bawa kereta, kenderaan. Dan ada juga yang bertanya, perlukah antibiotik diberikan kepada semua penyakit yang mengalami batuk dan juga sesama? Antibiotik ni dia tak boleh ambil lah, tidaklah. Kebanyakan masalah ini adalah disebabkan oleh jangkitan virus di mana ia akan hilang dengan sendirinya. Jadinya antibiotik ni bukan untuk virus lah, untuk jangkitan virus. Okey. Jadi bagi sesiapa yang mempunyai persoalan mengenai sembang sihat kami yang bertajuk batuk dan punca batuk berpanjangan, bolehlah komen di ruangan komen. Jadi sebelum kami mengakhirinya, saya nak memperkenalkan program klinik lah, iaitu Private Doctor. Apa itu Private Doc? Okey, Private Doc ni adalah satu program untuk mereka yang tidak tahu akan status kesihatannya ibu bapa serta keluarga mereka sendiri. Okey, tiada masa untuk ke klinik atau membawa ibu bapa ke klinik kerana kesibukan kerja atau tidak mahu membazir masa dengan menunggu giliran terlalu lama di klinik atau hospital. Okay, jadi Private Doc ni kita terbahagi kepada dua package, iaitu package untuk 6 bulan dan juga package untuk 1 tahun. Dalam package 6 bulan ni kita ada 2 kali pemeriksaan kesihatan dan 2 kali doktor ke rumah anda berserta dengan 4 kali follow oleh paramedik iaitu staff nurse dan juga ME. Dalam package 1 tahun ni pula kita ada 4 kali pemeriksaan kesihatan kita akan ambil darah 4 kali dan doktor akan 4 kali datang ke rumah anda serta 8 kali follow up oleh ME, staff nurse ataupun paramedik. Memang sangat berbaloi lah. Selain daripada package tu, kita ada juga untuk package tambahan. Dalam package tambahan ni kita ada house call, nursing care, fisioterapi, medication delivery dan juga health screening. Jadi sebelum tu kita akan bagi tahulah promosi serba sedikit pasal klinik Kurnia. Jadi, Ilya? Kita sekarang ada promotion untuk vaksin influenza. So kepada yang nak ambil vaksin ni, hanya 2 orang ke atas kita akan tawarkan harga pada suntikan yang pertama kita berharga RM120, tapi pada suntikan yang kedua dan seterusnya dalam keluarga yang sama akan jatuh harga RM99.99. Jadi jimatlah RM20 di situ. Jadi kalau macam anda satu keluarga datang, ada mak, ayah, anak-anak, jadi suntikan pertama tu akan jatuh RM120, seterusnya akan jadi RM100 lah. RM99.99. Jadi di situ memang sangat jimat dan berbaloi. Bila tawaran ni akan habis? Bila tawaran ni akan habis? Kita buat sekali dengan triple celebration. Jadi bermula 8 hari bulan 3 sehingga 25 hari bulan 3. Hujung bulan ni je tinggal habis.
stok kami pun memang sangat-sangat terhype. Betul tak Idia? Jadi bagi sesiapa yang tak grab tu dengan cepat tu memang sangat-sangat rugi. Jadi cepat-cepat dah datang dengan keadaan sekarang ni yang memang tengah macam-macam penyakit. Jadi langkah pencegahan tu lebih baguslah daripada mengubati. Seterusnya kita juga ada suntikan Typhoid. Okey, peniaga-peniaga kat luar tu yang nak ambil suntikan ni bolehlah datang ke klinik kami sebab kita pun ada apa? Promosi untuk suntikan typhoid. Okey. Jadi sekarang ni pun dah nak bulan puasa. Jadi bagi sesiapa yang ada buka bazar di gerai bazar Ramadan nanti kan yang belum lagi buat suntikan typhoid, bolehlah datang ke klinik kami untuk mengambil suntikan tersebut. Kalau lebih daripada 5 orang akan dapat lagi murah lah harga untuk suntikan typhoid tu. Dan kalau lebih daripada 10 orang, kami akan ke tempat anda untuk membuat suntikan typhoid. Seterusnya adalah vaksin. Vaksin untuk umrah dan juga haji. Apa tu Ilya? Okey, suntikan vaksin ni ada kita sini ada. Jadi kalau nak ambil yang package kita pun ada ketiga-tiganya ya. Ada juga ketiga-tiganya. Yang paling penting adalah vaksin untuk Menectra. Menectra ni memang penting lah bagi siapa yang ingin menunaikan haji dan juga umrah. Seterusnya adalah X-ray. Okey, kita ada promotion 30% untuk pemeriksaan X-ray. Okey. Semua jenis X-ray. X-ray dada, X-ray bahu, siku ataupun tangan dan juga bahagian peha ke lutut. Bagi siapa yang rasa sakit lutut nak buat X-ray boleh je datang ke klinik kami untuk membuat X-ray sebabnya ada 30% off. Memang rugilah sesiapa yang tak datang ambil. Seterusnya adalah ini yang saya sebut tadi pasal triple celebration. Sempena Women's Day, Hari Wanita, Isra' Mi'raj dan juga Hari Keputeraan Sultan Johor. Kami ada 30% potongan lah. Okey. Untuk semua pemeriksaan kanser. Memang sangat rugilah bagi siapa yang rasa nak check untuk buat langkah pencegahan untuk ni buat ujian saringan awal kanser, bolehlah datang ke klinik untuk buat sebabnya ada 30% off. Kita akan buat semua pemeriksaan kanser, masalah kanser sakit puan dan juga kanser sakit tuan. Jadi pada 13 hari bulan 3 2020 pada hari esok, betul tak Ida? Ya, esok esok kita akan berada di Dewan Serbaguna Parit Mustafa. So yang berdekatan di situ bolehlah datang untuk melakukan pemeriksaan kesihatan secara percuma. Percuma bagi mereka yang mendapat bantuan sara hidup iaitu pekerja B40 berumur 40 tahun ke atas dan juga pencarum perkeso berumur 40 tahun ke atas. Dan juga kita akan bagi percuma lah untuk pemeriksaan asas seperti gula, tinggi, berat, tekanan darah dan juga BMI. Okey, saya rasa itu saja daripada kami berdua. Bagi siapa yang mempunyai persoalan boleh je tanya di ruangan komen. Okey, itu saja. Okey. Bye. Assalamualaikum.